Okey, ini ialah cara untuk kita meracik garu untuk mengasingkan dia daripada xylem. Xylem ini ialah selulos yang mati. Dia tak ada berguna. Buat minyak pun tak boleh, garu pun tak ada. Jadi bila kita dah asingkan kepingan garu macam ni, cara seterusnya kita pergi meraut. Tapi sebelum meraut, kita kena nipiskan dulu. Nipiskan dulu garu ni menggunakan kapak atau apa, tapi jaga tangan ya. Jaga tangan. Kita nipiskan dia sehingga nampak warna hitam. Sehingga cukup nipis sehingga nampak warna hitam. Lalunya kalau pokok ni disuntik, itu kita tunggu sama 2 tahun setengah ke 3 tahun, kita akan dapat garu grade AA dan AAA. Okey. Bila dah dapat warna hitam macam ni, perhatikan garu ialah cuma line yang nipis ni. Kita hantar pula kepada laut, kita meraut pula. Ha, ini cara orang meraut garu. Okey dah.